أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Alhamdulillah, pada malam ini bersama-sama kita mengangkat rasa syukur yang setingginya kepada Allah Subhanahu wa taala sallallahu alaihi wasallam Muhammad di atas pertemuan yang telah pun disusun ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita pada malam ini dalam satu kuliah khas yang ditaja oleh Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Puteri Jaya Sungai Petani. Tajuk yang diketengahkan pada malam ini ialah tugas dan tanggungjawab murid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sebelum daripada kita bercakap tentang tugas dan tanggungjawab murid, kita nak kena tahu dulu apa murid, siapa murid. Murid ialah satu perkataan, asalnya ialah perkataan dalam bahasa Arab yang bermakna orang yang nak, tu makna murid. Asal perkataannya ialah arada yuridu iradatan fahuwa muridun wa dhaka muradun. Arada maknanya nak. Arada yuridu iradah. Iradah makna kehendak. Orang yang berkehendak disebut dengan murid. Jadi bila sebut berkehendak, berkehendakkan apa? Berkehendak di situ makna berkehendakkan Allah. Maknanya murid nak Allah. Murid ni dia perkataan yang menjadi istilah yang digunakan dalam kelompok orang-orang tasawuf. Itu asal makna murid. Dan orang Melayu kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pendidikan tradisional yang bertunjangkan kepada agama dan tasawuf, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, menggunakan perkataan ini kepada setiap orang yang belajar agama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Dulu-dulu orang hanya mengaji pondok ataupun sekolah agama. Sebelum daripada mai orang putih menjajah negara kita. Jadi orang Melayu hanya mengaji ketika itu, mengaji pondok ataupun mengaji agama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya orang Melayu terlebih dulu mengaji ilmu nak mengenal Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mai orang putih, dibuka sekolah Inggeris. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan bila mana buka sekolah Inggeris, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka orang Melayu berasa mengaji sekolah orang putih itu sebegitu istimewa. Dan membandingkan pengajian tradisional itu dengan pengajian dan pembelajaran di sekolah orang putih. Kalau mengaji sekolah orang putih, dirasakan hebat. Mengaji sekolah agama, mengaji pondok, rasa malu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya, ini ialah situasi yang wujud selepas daripada negara kita dijajah oleh orang putih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sementalahan pula pada ketika itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang-orang bangsawan mengaji sekolah orang putih, bahkan dihantar mengaji ke negeri orang putih, khususnya ke London. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Anak-anak raja, anak menteri-menteri menjadi fokus kepada penjajah orang putih. Anak-anak ni diberi, pelajar-pelajar ni diberi beasiswa mengaji di negara orang putih. Bila balik mereka ni, anak-anak bangsawan ni, maka mereka bawa budaya orang putih dan diletakkan di kerja, diletakkan di tempat kerja yang berprestij. Sebagai contoh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad jadi bos-bos di jabatan-jabatan kerajaan ataupun di tempat-tempat lain yang melayakkan yang melayakkan seseorang tu dipanggil sir. Jadi orang pun kata yes sir. Waktu tu tak ada no sir. Semua waktu tu yes sir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ketika itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang Melayu pun belagak jadi orang putih. Kadang-kadang dia terlajak lagi daripada orang putih pula. Sehingga beberapa lama baru nak terhakis sifat kesombongan sebagai Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pada ketika itu barulah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang Melayu mungkin dengan sebab dah ada penerimaan terhadap ilmu Islam. Bagaimana Islam ni dia mengaji, kita mesti merasakan kerendahan hati dan kerendahan diri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cukup kalau kita kata guru besar di sebuah sekolah, dia sudah ada pembawakan dia yang tersendiri, dia sebagai ketua kepada sekolah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia nak jadi dia bos. Dia nak sangkakan diri dia bos. Dia tak boleh masuk, dia tak boleh bergaul dengan guru-guru lain seperti dia ialah kawan-kawan.
Dia kena bergaul dengan guru-guru lain seperti dia seorang, dia sebagai bos. Taib, maknanya pembawakan itu Allah SWT ialah pembawakan yang dibawa balik daripada negeri orang putih. Allah SWT, orang maji pondok pula Allah SWT, oleh kerana situasi itu macam tu, akhirnya orang maji pondok rasa yang tak sepatutnya mereka rasa. Mereka rasa kecil, mereka rasa rendah diri kepada sistem pendidikan arus perdana pada ketika itu. Sepatutnya setiap orang maji pondok dia rasa, dia kena rasa mulia, dia kena rasa izzah. Tapi sebaliknya dia rasa, contoh cukuplah saya kata lah, pengalaman saya mengaji di Mahat Mahmud. Mahat Mahmud ni kira sekolah agama di bawah sultan, yang di bawah seliaan kerajaan negeri Kedah Darul Aman. Allahumma salli ala Sayyidina Ahmad. Mata Mahmud ni peratan 80-an, dia bersaing dengan sekolah, dia selalu bersaing, dia daripada dulu, daripada awal bersaing dengan kolej Sultan Abdul Hamid Salah Sina Muhammad. Taib, selalu bersaing dalam semua perkara. Allahumma salli ala Sina Muhammad. Persaingan itu ada yang positif, ada yang negatif. Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad dengan izin daripada Allah Subhanahu wa taala, maka ramai daripada pelajar-pelajar Mahat Mahmud keluar menjadi pimpinan kepada masyarakat sama di peringkat negeri hingga ke peringkat negara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi keterbolehan pelajar Mata Mahmud bersaing itu ialah kerana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad berlaku gabung jalin di antara sistem pendidikan moden dan sistem pendidikan turas ataupun tradisional. Masuk Mata Mahmud mengaji agama, tapi dalam waktu sama mengaji juga subjek-subjek yang orang mengaji di sekolah menengah biasa. Jadi subjek mungkin banyak, tapi dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, Hajar Mata Mahmud ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Tuhan bagi mampu untuk belajar banyak subjek. Jadi mereka, jadi zaman tu masalah Sayyidina Muhammad, itulah yang melayakkan, yang menjadikan Jabatan Mahmud ni jadi ketua-ketua dalam jabatan-jabatan kerajaan dan sebagainya. Bukan jadi ustaz ya, jadi macam-macam dalam pelbagai bidang. Tapi belajar Mata Mahmud ni masalah Sayyidina Muhammad, mereka sangat rasa rendah kalau mereka mempamerkan diri mereka seorang, sebagai seorang pelajar agama. Beri contoh kepiah, bukan pakai kepiah putih pun, pakai songkok je. Tapi bila mana nak balik daripada sekolah, naik bas nak balik rumah, tak punya mata hamuk, banyak yang cabut songkok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, supaya orang tak kata mengaji sekolah agama. Ini maknanya negatif, sikap negatif pelajar masalah Sayyidina Muhammad yang tak rasa izzah meletakkan mahkota sebagai seorang pelajar agama di atas kepala. Okey, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya balik kepada murid. Murid ni makna orang yang belajar rendah Allah. Ni asal-asal mengaji pondok. Murid, murid ni istilah sufi. Orang yang mengajar disebut dengan syekh. Orang yang mengaji disebut dengan murid.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Bila kita bercakap masalah berkait dengan Allahumma salli ala Sayyidina, berkait dengan murid, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Murid ni, bismillahirrahmanirrahim, dengan guru dia ada adab yang berkaitan dengan zahir diri dia, ada adab yang berkait dengan adab batin ataupun adab dalaman seorang murid. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang pertama sekali, tanggungjawab seorang murid ialah menjunjung tinggi titah guru. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan menjauhkan sama sekali larangan guru. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sekalipun titah guru tu bersalahan dengan kehendak dia. Ustaz nak macam ni, cikgu nak macam ni, tapi murid tak mau macam tu. Ketika itu adab ataupun amanah tanggungjawab seorang murid sebagai murid ialah menunaikan ataupun melaksanakan perintah guru. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi kalau nak terjemah hak ni dalam sistem pendidikan arus perdana, dia perlu kepada masa yang panjang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab itu kalau kita mengaji sekolah agama, kita mengaji pondok, perkara pertama yang mengaji di pondok ialah adab. Sebelum mengaji ataupun belajar ilmu-ilmu lain, perkara pertama ialah adab. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab berpandukan kepada bagaimana Nabi kita SAW menjadi guru kepada sahabat, sahabat menjadi murid. Selama 13 tahun di Mekah, para sahabat Nabi mengaji bab, hanya bab adab saja, adab kepada Allah, adab kepada Rasulullah. 13 tahun. Dan para sahabat pun kata, nahnu nata'allamul adab qabla al-Quran. Kami, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, terlebih dulu mempelajari adab sebelum kami mempelajari Al-Quran. Al-Quran itu makna ilmu pengetahuan. Sebelum daripada kami mengaji, kami terlebih dulu belajar adab. Sebab adab ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia umpama seperti gam. Kalau kertas ni kita nak bagi dia bercantum, dia kena pakai gam. Jadi adab ni ialah gam. Kalau tidak, ilmu tak lekat. Ilmu tak lekat. Baik. Waktu kami mengaji dulu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pelajar Mahat Mahmud ni banyak duduk di luar daripada duduk di dalam. Dalam tu duduk di asrama, banyak duduk di luar. Saya sendiri pun tak pernah duduk dalam asrama. Kami duduk di luar, ada rumah sewa. Dan ada ketua rumah sewa yang jaga pelajar yang duduk di luar ni. Dan ada pelajar yang duduk, tak ada siapa jaga dia, pakat jaga sama-sama sendiri lah. Okey. Jadi bila duduk luar, bila kita duduk luar, kita main sekolah, kita naik basikal. Pergerakan pelajar-pelajar ni banyak naik basikal. Main sekolah. Saya nak cerita, kami, bila mana kami main sekolah, ustaz-ustaz kami lepas duduk dekat, duduk rumah dekat dengan sekolah. Ustaz-ustaz alim-alim. Ada yang balik mengaji daripada Mekah dan sebagainya. Ilmu tinggi-tinggi. Bila kami naik main sekolah naik basikal, ustaz daripada rumah jalan kaki, kadang-kadang terjadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,
Naik basikal, tengok-tengok ustaz keluar daripada rumah. Dalam jarak 300 meter ataupun 500 meter rumah ustaz-ustaz. Kami ni berhenti basikal, turun basikal, tuntun basikal. Seorang pun tak potong ustaz. Ustaz jalan depan, ustaz jalan, jalan. Kita pakai tuntun ni basikal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab kami dibekalkan adab. Hari ni ada satu sekolah belah kita ni. Hari ni pelajar-pelajar dah main sekolah naik motor. Dan ada juga yang main sekolah naik naik kereta pun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Daripada sekolah nak keluar ke, tu, ke pintu pagar tu, depa dah angkat lagi tayau. Allah Sina Muhammad. Lepas tak pedulilah kereta cikgu ke, kereta siapa ke, yang penting kami nak orang panggil apa? Angkat angkat tayar depan dia panggil wheeling. Ha? Pancung. Oh, pas. Ni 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 istilah ganas. Wheelie. Ha, tayar belakang. Ha? Wikang. Lepas tak pedulilah. Soalan Sina Muhammad. Jadi kalau naik motor, naik motor ustaz cikgu-cikgu naik kereta baru keluar pada pada pagar sekolah, tak ada eh siapa nak ikut belakang cikgu, mau potong wong. Pasal mereka tak pernah diajar adab. Cikgu pula nak mengajar adab, kalau dia nak mengajar adab, dia mesti beradab juga. Allahumma salli ala sayyidina, barulah dia boleh nak ajak adab pada pelajar. Dia pun tak tahu benda tu. Dia pun tak reti sebab tak pernah duduk dalam sistem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kami ngaji di atas. Mari depan Allah. Kami mengaji di atas. Tingkat dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila main, bila bunyi loceng rehat, jadi ada kelas yang habis serta-merta, ada kelas yang lewat sikit baru keluar sebab cikgu nak perhabis pengajaran dia. Pelajar yang keluar awal sikit, cikgu kelas sebelah ataupun ustaz, ustazah kelas sebelah yang baru keluar, bila kita sedang kita turun tangga tu, ada cikgu dan ustaz mau pakai berhenti. Pernah berhenti di tangga bagi ustaz, cikgu jalan dulu. Ini tak ada dalam sistem pendidikan hari ini. Jadi mungkin insyaAllah cikgu Syamsul di sekolah menengah kebangsaan Putrajaya mungkin boleh. Macam mana nak didik satu sekolah? Walaupun sekolah ni sistem arus perdana, tapi adab boleh diterap dengan berkat kesungguhan cikgu, guru besar sendiri, dan guru-guru semua faham apa yang nak dibawa oleh guru besar kepada sekolah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, itu benda pertama. Hak cikgu suruh, yang ustaz suruh, yang guru suruh menjadi keutamaan. Kalau cikgu tanya, cikgu nak, cikgu ni dulu-dulu waktu di sekolah kebangsaan ada, tapi sekolah menengah tu nampak macam tak rupa ada. Cikgu keluar daripada kereta bawa beg, pelajar meluru pergi ke kereta cikgu. Siapa bawa cikgu? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi benda ni dia asuhan. Jadi pelajar sekolah rendah, kalau diterap macam tu dia boleh buat. Tapi kalau pi ke sekolah menengah, Allahumma salli ala sayyidina, dia sudah jadi hak di peringkat sekolah rendah, kita menganggap tu masih rebung. Kan? Bila pi ke sekolah menengah tu dah jadi buluh. Mana nak bawa ni satu perjuangan juga. Maknanya satu usaha yang yang kuat jugalah kalau nak buat, nak melaksanakan.
Batu sistem arus perdana ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau nak bagi jadilah ke depan-ke depan tu, dia kena buat sekarang ni. Jadilah dalam siap akan datang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia kena mula daripada sekolah kebangsaan, naik pada sekolah menengah sampai universiti. Maknanya dia kena ada keseimbangan di antara dua, di antara ta'lim dan tarbiyah. Ta'lim memberi ilmu, tarbiyah memberi didikan. Memberi didikan ni macam cikgu di sekolah prasekolah. Faham tak? Di tadika, di taski, di pasti. Budak-budak ni bila duduk di prasekolah, selalunya bila balik rumah, sekalipun mak dia cikgu, ayah dia cikgu, tetap dia kata, cikgu kata. Cikgu dia juga besar. Betul tak? Tu dia panggil tarbiah. Sedangkan mak ayah tu cikgu tu, tapi cikgu dia besar lagi. Itulah yang dikatakan didikan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita nak bawa sampai ke peringkat sekolah menengah pun, pelajar kata, cikgu kata. Tapi cikgu macam mana ni yang pelajar sampai selalu kata, cikgu kata, cikgu kata, cikgu kata. Iaitu guru yang berada di hati murid. Tapi hari ini dia jadi macam tu. Cikgu sendiri pun pening, kami ni kerja apa? Cikgu hari ini dah jadi macam kerani. Faham tak? Isi data apa semua. Menyebabkan cikgu pun tak suka mengajar, cikgu pun tak suka pergi sekolah, cikgu pun pressure, cikgu Jadi bila cikgu macam ni, apa jadi pada murid? Murid pun tak suka belajar. Sebab dia mutabadilah. Bila mana cikgu suka bagi ilmu, pelajar suka mengambil ilmu. Sebab tu kita ada tu masa tu orang cikgu. Cikgu ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia mengajar di sekolah menengah. Tiba-tiba dia kata kat saya, ustaz tolong doa ustaz, saya tengah duk mohon nak mengajar di sekolah rendah. Saya kata, awak jadi cikgu pasal apa cikgu? Dia kata, tekanan ustaz. Ngajar pula di sekolah tu bercampur-campur. India pun ada, Cina pun ada, budak Melayu pun ada. Dia kata, Allah, ngajar budak India. Jadi, hak ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Akhirnya subhanallah, sebenarnya kalau betul cara pembawakan, India tu boleh tukar di Islam, Cina tu boleh masuk Islam. Tapi masalahnya agama ni hanya dipegang oleh cikgu, dipegang oleh ustaz ustazah yang mengajar agama. Cikgu-cikgu yang mengajar matematik, yang mengajar bahasa Inggeris, yang mengajar sains, dia pun kurang ilmu agama. Dia sepatutnya dia kena tahu agama dia. Dan dia kena ada dalam minda dia, set dalam hati dia, aku nak macam mana pun aku nak bagi jadi lepa ni masuk Islam. Peluang tu. Faham tak? Peluang. Orang bukan Islam, kita ajak. Tapi sebenarnya Allahumma salli ala sayyidina, itulah yang tak diberi penekanan, yang tak dijuruskan kepada guru-guru di IPG. Tempat melahirkan guru-guru ni, masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi, tu bukan fokus dia. Tu bukan fokus dia. Nak bagi jadi murid itu murid, bukan fokus. Guru hanya nak bagi pelajar dapat ilmu. Walaupun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, di peringkat kementerian dia ada istilah guru ialah murabbi, guru ialah mursyid, tapi sakat kata, sakat
habang. Tapi penekanan pembinaan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, taib, bagai dikatalah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, maka rugilah umat Islam, cikgu-cikgu yang beragama Islam, tapi tak boleh nak jentik hati pelajar yang bukan Islam untuk dia rasa Islam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bahkan pelajar pelajar Melayu Islam pun soal Sayyidina Muhammad jauh daripada Islam, jauh daripada Islam yang dia kata dia beragama Islam tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tu saya kata ada satu usaha yang dia kena bermula daripada atas sampai ke bawah baru nak jadi. Kalau tidak, soalan Sayyidina Muhammad, kita bercakap ni macam kita duduk di dunia lain. Hak saya bercakap ni, no? Kita ni, kita bukan nak hak ni ni berlaku di pondok semata-mata. Kita nak berlaku dalam sistem pendidikan negara. Kita nak melahirkan soalan Sayyidina setiap orang Islam yang baik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sistem sekular nak melahirkan warga negara yang baik. Nah, tu berbeza. Maknanya dalam kita kata macam ilmu apa, civic. Dia sebenarnya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Civik ni ilmu apa? Ilmu ilmu adab lah. Tapi berbeza dengan ilmu akhlak. Sebab civik ni dia tak betul dengan Tuhan. Nak suruh beradab dengan tetangga, dengan orang tua, kalau jumpa orang buta, jadi kita kena tolong pimpin dari lintas jalan. Ini ilmu sivik kan. Tapi ilmu tu putih dengan Tuhan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ilmu akhlak ni ilmu yang tak putih dengan Allah. Sebab akhlak ada dua, hablum minallah, hablum minannas, hubungan dengan Allah, hubungan dengan manusia. Dia kena tanam dulu akidah dengan Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Konsep rukun negara kita pun dia kena buat syarahan. Rukun negara ada apa? Ada lima. Hak pertama apa? Hak pertama, kepercayaan kepada Tuhan. Kalau diterjemah hari ini ni, Tuhan ni hak tangan seribu pun Tuhan. Hak tangan seribu, hak tangan kuat belakang, ke depan, lepas semua kan, tu Tuhan juga. Hak sembah pagi-pagi macam tu pun Tuhan. Tuhan ni Allah yang Maha Esa je Tuhan. Hak ni bukan Tuhan, hak ni makhluk Tuhan. Hak tentu pun dah salah lah dalam sistem arus perdana. Sebab negara kita negara sekular. Kepercayaan pada Tuhan ni ialah Allah ya. La ilaha illallah. Jadi maknanya betapa susahnya nak membetulkan sistem. Hak lain bukan Tuhan, hak lain dicipta Tuhan, makhluk Tuhan. Tuhan ni yang layak disembah hanya Allah saja. Jadi ilmu akhlak ialah ilmu yang kita perbetui hati setiap orang Islam untuk berakhlak dengan akhlak Islam. Bila mana betul hak ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, maka orang hak bukan Islam pun dia dah masuk Islam. Sebab dakwah ni dia bukan cakap tapi buat. Kadang-kadang orang Islam bila tak ada, bila dia tak mengaji akhlak, dia sendiri pun macam dengan orang bukan Islam. Satu masa tu saya tengok satu kejadian. Saya tengah baiki kereta. Dan saya suka baik kereta di kedai Cina tu sebab dia sangat
cara kerja dia tu cermat. Skru bila nak buh ni, dia tak buh bodoh macam tu, dia cuci dulu. Skru dan nak, dan kerja dia bersih. Saya suka kerja buat Cina tu. Tengah-tengah dua baik kereta tu, kereta saya tu, mai satu orang, satu orang pakai kepiah. Dia kata, "Toke, you boleh baik kereta ni?" Soalan Sina Muhammad. Jadi kata Toke tu boleh. Tapi lepas kereta kereta dia ni, kereta saya lah. Tapi saya kata, "Tak apa Toke. You tengok kereta dia dulu." "Tak apa kah?" Saya kata, "Tak apa." Mungkin sebab orang tu tua pada saya, jadi saya muliakan dia. Buat kereta dulu. Bila habis buat, dia tanya berapa. Cina tu bagi tahu harga sekian-sekian. Dia kata, "Mahal." "Oh, mahal sangat." Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cina tu kata, "Memang harga dia. Ini mahal daripada kedai lain tu." Bertengkar pula dengan Tok Haji tu. Jadi saya kata, "Image aku, ini image orang Islam ni. Ini orang Islam. Bila dah orang buat, dah orang habaq, masya-Allah selamat. Harga sekian-sekian. Jadi, bayarlah. Sebab orang beriman ni samhan idza ba'a, samhan idza ishtara. Bertolak ansur ketika berjual menjual, bertolak ansur ketika membeli, itu orang Islam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Akhirnya tuan-tuan dia tahu tak apa jadi? Dia tak mau bayar. Akhirnya saya kata, "Tak apa, okey, saya bayar." Bila saya bayar, pak cik ni dia katalah terima kasih kat kita. Tapi dia tinggal imej tak elok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pasal pakai kepiah pula tu. Jadi saya pakai kepiah, dia pakai kepiah. Sedangkan Cina ni kalau pakai kepiah, dia kata ini haji. Dia respect. Tapi bila situasi macam tu, hilang respect dia. Saya tak mahu agama kita jadi terlihat elok. Saya betulkan keadaan, alhamdulillah, ketika tu. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka inilah yang kehilangan dalam masyarakat ni. Orang Islam yang berakhlak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang Islam yang berakhlak. Jadi akhlak ni di mana nak dibina? Di sekolah. Dalam sekolah kalau tak terbina, tak ada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka tugas guru ialah memberi ilmu dan membina pelajar. Nak bina pelajar ni, guru mesti seorang guru yang bersifat murabbi, yang bersifat seorang mursyid. Guru ni kalau dia bersifat dengan sifat tu, jadi dia bagi ilmu tapi dia kepil sama didikan. Kalau di universiti, guru-guru hanya bagi ilmu, guru-guru tak bagi didikan. Betul tak? Pensyarah masuk kelas, dia ceramah-ceramah-ceramah, orang ambil nota, dia balik. Soalan Sina Muhammad. Pelajar-pelajar dia tak tutup aurat pun tak apa, tak semayang pun tak apa, pakai seksi pun tak apa. Itu betul lah, dia bagi ilmu saja. Dia tak bagi didikan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila habis sem, masuk sem baru sampai sem akhir, walaupun dia ada praktikum, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tapi sekadar mendidik pelajar ataupun mengajar pelajar bagaimana nak menyampaikan pula ilmu yang diajar hari itu. Pernah dengar tak sistem pendidikan tradisional? Satu orang untuk guru. Bila pelajar dah habis, tiga orang mengaji, ketika untuk guru, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia kata dekat tiga anak murid dia ni, "Aku nak bagi ke apa tiga ekor ayam. Aku bagi tiga bilah pisau. Hampa pergi cari tak mana tempat tak ada orang, hampa sebelah." Jadi pakatlah pergi cari tempat hak tak ada orang,
dan dia suruh sembelih. Dua orang balik, dah sembelih ayam, seorang balik tak sembelih lagi. Kata tu, kau buat tak sembelih ayam? Tok Guru suruh sembelih tempat yang tak dilihat. Tak dilihat orang, tempat tak ada orang. Tapi lama saya pi nak sembelih ayam ni tempat tak ada orang, tak dilihat. Saya tak jumpa tempat yang tak dilihat. Sebab saya berasa ada satu zat yang duk lihat saya, Allah. Hang jaya, hampa ada orang gagal. Fahamlah. Tu dia panggil didik kan. Satu orang ulama cukup besar, Al-Imam Asy-Sya'rani rahimahullahu taala. Anak muridnya, gurunya Al-Imam Ali Khawas. Satu hari, kata Tok Guru Al-Imam Ali Khawas kepada anak muridnya Al-Imam Asy-Sya'rani ketika tu masih belajar, esok ni hang turun daripada rumah, hang cari orang yang paling lekeh sekali. Lepas tu hang cium tangan dia. Akhirnya arahan guru ni, dia tu pun turun daripada rumah, pergi cari orang yang paling lekeh sekali. Lepas tu hak paling lekeh tu, Tok Guru suruh cium tangan. Dia pun jumpa lah ramai orang lekeh-lekeh. Pada pandangan dia, Bismillahirrahmanirrahim, mungkin lekeh ni pakai baju pun konyot-konyot, tak serika ke, tampung-tampung ke, busuk ke, itulah mungkin. Akhirnya subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia tengok jumpa ramai orang lekeh-lekeh last sekali. Dalam semua ramai-ramai itu, pada dia ada satu orang hak tu paling lekeh sekali. Pilah dia, salli ala sayyidina Muhammad. Pilah kawan hak paling lekeh tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dia pun suruh tangan pada orang tu. Orang tu pun sambut tangan dia. Dia nak cium tangan kawan tu, tiba-tiba kawan tu kata, hantar mana aku paling lekeh? Hantar mana aku paling lekeh? Terkejut lah. Tapi oleh Tok Guru suruh juga, cium tangan, minta maaf, lari balik. Bila balik-balik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tu orang tu jumpa. Jumpa Tok Guru. Han cium tangan. Cium tangan Tok Guru. Apa cerita? Jadi macam mana? Allah Tok Guru, waktu mana nak cium tangan dia, dia tanya, han tahu mana aku paling lekeh? Terkejut Tok Guru. Salah Sayyidina Muhammad. Satu tamparan kat dia. Kata Tok Guru, han tahu apa aku nak ajak kah? Tak tahu Tok Guru. Jangan hukum orang lekeh pada zahir. Faham? Jangan hukum orang lekeh pada zahir. Han tahu siapa hancur tangan tu? Tak tahu Tok. Tu wali abdal. Faham tak? Hak ni ada dalam sistem. Dalam sistem tak ada. Sistem pendidikan moden tak ada. Maknanya guru ni, dia macam mana dia boleh didik anak murid macam tu? Sebab dia sebagai doktor, dia perawat jiwa. Doktor ni, bila kita pergi hospital, kita sakit, dia pegang tangan kita, dia letak alat dia di dada kita, dia kata, ni sakit sekian-sekian ni. Jadi para doktor tahu penyakit pesakit dengan kemahiran yang ada pada dia, ilmu yang ada pada dia. Guru mursyid ni, Saudara Sayyidina Muhammad, dia tahu penyakit anak murid dia. Dan dia merawat penyakit anak murid dengan ubat yang sepatutnya. Bahkan dalam sistem pengajian tasawuf, sistem pengajian tradisional, Saudara Sayyidina Muhammad, seorang guru, dia tahu hai anak murid ni, sekalipun anak muridnya tercucuk duri, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad,
Dan ketika tu murid ni dia menyerahkan dirinya untuk dididik oleh guru-gurunya seperti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mayat yang menyerahkan dirinya untuk dimandikan oleh pemandi mayat. Nah, ini sistem pendidikan tradisional. Sistem pendidikan pondok, orang tak lawan tok guru. Orang ikut tok guru, orang patuh tok guru. Hari ini bila mana cikgu lah contohnya, dia sikit lebih dia buat, sagi kereta dia panci. No? Sagi orang simbah cat merah. Allahumma salli ala sayyidina. Ha, ini sistem yang ada lah. Kita melahirkan orang jenis orang apa macam tu? Dan sudah semestinya para guru yang nak mendidik pelajarnya macam tu, dia pun kena macam tu, 10 langkah ke hadapan lebih pada murid. Ini dipanggil sistem pendidikan Islam yang menghubungkan di antara guru dan murid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau duduk di majlis dengan ulama, dengan guru-guru, dia kena duduk bagi elok, duduk bagi cantik, beradab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan tak boleh ketawa depan guru, dan tak boleh melawak dengan guru. Ada tak sekolah budak tak melawak dengan cikgu? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cikgu, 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 cikgu. Oh, tu budak di sekolah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, tapi kalau hak ni ada guru, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ada di sekolah agama. Kadang-kadang ada juga di sekolah agama, tapi masalah sayyidina Muhammad, dia taklah seperti di tempat-tempat lain, sekolah-sekolah biasa. Pengalaman saya berceramah, dijemput ke sekolah menengah biasa, ke sekolah agama. Kalau pergi sekolah menengah biasa, dia kena ceramah buat lawak. Kalau ceramah tak buat lawak, tak ada satu pelajar mau dengar ceramah kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bolehlah kita ceramah 3 minit, 4 minit, 5 minit, 10 minit, lepas tu lepas sembang. Tapi tak berlaku di sekolah agama. Pelajar sekolah agama dah biasa dengar tazkirah dan dengar apa disampaikan. Saya mula berceramah sejak daripada umur 26 balik pada Mesir. Keluar kampung, masuk kampung, pergi sekolah tu, balik sekolah ni. Sekolah rendah pun saya ceramah, sekolah menengah pun saya ceramah, universiti pun saya ceramah. Salah sini Muhammad. Tapi alhamdulillah lah, walaupun saya tak buat lawak, tapi adalah cara-cara saya berceramah. Pelajar ni boleh tahan lah dalam setengah jam, 40 minit. Lepas tu, wallahualam. Salah sini Muhammad. Kalau bercakap macam ni di sekolah menengah biasa, jadi sukarlah maknanya nak terima tu, dia tak syok. Jadi sebenarnya hati tu, murid tu mesti ditawan. Pembentukan mesti bermula daripada hati. Dan sebenarnya bila sebut tugas dan tanggungjawab murid, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, semua tu ialah perkara yang mesti mengolahnya ialah guru juga. Allahumma salli ala sayyidina. Nak bagi jadi macam mana? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Depan guru ni murid tak boleh bercakap sehingga ustaz suruh bercakap, sehingga cikgu suruh bercakap, baru dia boleh bercakap. Ha, ni kalau nak terjemah lah, tentang nak suruh buat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala. Bahkan murid ni belum berkait dengan adab. Tak boleh makan dengan cikgu, tak boleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Bahkan tak boleh makan depan guru pun. Siapa tak boleh? Sebabnya bila duduk depan guru, dia makan lebih-lebih kurang. Jadi ustaz dia kata, "Ya Allah, macam tu dia makan." Ha, bila ustaz, cikgu menganggap dia macam tu, berarti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tak berlakulah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, guru tak berlakulah murid dikatakan oleh guru dia akhlaknya mulia. Bila mana guru kata muridnya akhlaknya mulia, jadi ketika tu keberkatan pun turun, rahmat pun turun, maka terangkatlah kedudukan murid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Imam Syafi'i ngaji depan gurunya Imam Malik, nak kalih khatah ni pun tak bunyi. Cuba kalih ya khatah, cuba kalih bagi bunyi. Ha, bunyi tu, no, tu bunyi. Pasal apa Imam Syafi'i kalih khatah sampai tak didengar oleh Imam Malik? Supaya dia tidak di, supaya dia tak disang, dikata oleh gurunya dia kurang adab. Guru ni satu ya, bila dia kata murid dia kurang adab, nak murid jatuh. Masalah Sina Muhammad. Allahumma salli ala Sina Muhammad. Baru ni siapa tu? Dia bukan pelajar kita, anak Bicik Kori. Dia main rumah ustaz. Dia nak balik, dia ghostan. Orang tahu dia ghostan. Ya Allah, budak ni tidur siapa? Dia ingat abang-abang lah kot. Dia ghostan. Jadi kalau kita ni, tahu ghostan. Ghostan ni bahasa apa? Ghostan. Go. Ghostan. Bahasa orang pasang putih ya? Ghostan. Orang-orang kita kata reverse. Dia mana dia nak balik tu, dia jalan ke belakang. Ha, tu ghostan untuk dipaham oleh kaum muhibbin lillah ni. Dia jalan ke belakang. Lepas tu baru dia kalih. Ha, dia macam depan raja juga. Saya pernah menerima pingat. Pingat dapat istilah pingatlah bintang daripada sultan. Tuanku sultan dulu, Tuanku Sultan Abdul Halim. Kaedah ambil, nak ambil bintang ni, soalan sama. Bintang ni kita piduk jantung, kita tunduk sikit, dia ada satu satu macam macam klip tu. Bukan sultan pi buh kesang di baju kita, dia gantungnya. Jadi kita pun buat tunduk dekat macam tu, dia pun bergantung. Gantung tu kena macam mana? Tak boleh kalih jubah. Tak boleh kalih punggung kat sultan. Dia kena ghostan. Berapa langkah? Lima langkah, enam langkah. Lepas itulah baru boleh dia berjalan pi. Itu adab dengan guru. Berlaku tak dalam sistem pendidikan arus perdana? Allahumma salli ala sayyidina. Itu adab. Saya pernah tengok di Mesir. Dalam satu satu kelompok orang sufi di Mesir. Syekh tengah ceramah, dia pegang pen. Dia berdiri. Bismillahirrahmanirrahim. Tiba-tiba pen yang dia pegang tu jatuh. Saya tengok hampir 10 orang meluru kepada pen nak ambil bagi kat tubuh. Kita ni teragak-agak, nak pi. Faham tak? Syara, mana pen? Pen ada tudung. Pen ada tudung. Ada siapa pen ada tudung? Okey. Ustaz minta pen. Adab dia, buka tudung, pergi kat ustaz. Bagi 12 pula tu. Bukan ulang sebelah. Ha, tu adab. Maknanya, halus. Kalau bagi macam ni boleh. Dengan kawan apa? Dengan ustaz tak boleh. Dengan cikgu tak boleh. Bila cikgu minta pen, ni kita buka tudung, kita bagi dua belah tangan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sebenarnya sejam masa ni tak mencukupi nak ajak adab. Ajak ni dia kena belajar daripada sari ke sari, sari ke sari, sari ke sari, sampai tinggi adab kita dengan guru-guru kita. Ketika tu barulah kita akan dapat ilmu pengetahuan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Jadi saya minta maaf kalau dalam tempoh sejam ni saya tak sempat untuk memenuhi seperti mana tajuk yang diamanahkan pada saya. Yang baik daripada Allah kurang saya sendiri. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan insyaAllah suatu masa nanti akan ada terjemahan-terjemahan ni dalam praktikal kehidupan anak-anak kita yang belajar, tak kira di sekolah menengah kebangsaan biasa ataupun di sekolah menengah agama ataupun di mana saja, insya-Allah kalaulah beriringan di antara at-ta'lim wa tarbiyah, insya-Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Terima kasih pada secara khusus Cikgu Syamsul, Tuan Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Puteri Jaya. Dan alhamdulillah, terima kasih kepada semua yang bersudi bersama dengan kita pada malam ini. Moga-moga kita semua mendapat rahmat dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kabul semua hajat kita, Allah pimpin dan Allah bagi pedoman pada kita untuk kita sentiasa berjalan di atas kebenaran dan al-haq. Moga-moga kita semua selamat daripada fitnah dunia. Moga-moga kita semua sentiasa dinaungi dengan kasih sayang Tuhan dalam nak kita berjalan kepada tujuan kehidupan, iaitu untuk mendapat keridaan Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah. Wallahu subhanahu wa taala alam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا بهداك، اللهم نور قلوبنا بهداك، اللهم نور قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك.